Debí tirar más fotos de cuando te tuve. Debí darte más besos y abrazos las veces que pude. Ey, ojalá que los míos nunca se muden. Y si hoy me emborracho, pues que me ayuden. Debí tirar más fotos de cuando te tuve. Debí darte más besos y abrazos las veces que pude. Ojalá que los míos nunca se muden. Y si hoy me emborracho, pues que me ayuden. Hi guys, so hari ni we are 1 minit. Hari ni saya akan belajar untuk naik MRT. Yeah. Macam mana nak naik MRT? I don't know. Macam mana nak pergi KL? I also don't know. So I'm just going to follow her lead and bring my money. Yeah. Bye bye. Deena, betul ni kau tahu? Betul ni. Okay. Girl busy woman. Ni apa Deena? Apa nama dia? Orang kena teka. Kalau korang boleh teka, kita orang belanja. Deena belanja. Oh. Ya. Since what that is the agreement. Habis story aku tak apa. Kena kat sini. Kejap eh. Macam mana korang nak tengok kita makan ni? Lawa dah aku punya eyelash. Aku rasa aku dah keluar. So, jarang pakai lepas tu. Bila kau pakai, macam cantik je. Egg salah kan? Hari tu lah tadi. So firstly, we're gonna take meat and then sabai, put it on top. Wow. Sakura is crazy. Like this. And then we take a little bit of kuah and then we like that and then that's how you eat. Okay, Deena pula tu kau makan. Macam mana aku makan? Okay, mula-mula. First, mula-mula. Mula-mula. Kita ambil dumpling. So, kita gigit. I accidentally splashed something on Sakura's baju. So, it's a bit kotor, but it's clean now. And then we combine. Sedap ke tak sedap? Sedap. Okay, so I was told that this is MRT and tadi tu LRT. How am I supposed to know that? We're finally dekat Heytea.
Jump scare. Can you guys see it? Would it like push it in? Yeah. Okay. Cepat kita sama-sama. Kita buka. Buka. Dah beli ke? Beli je. Estetik ke tak estetik? I just bought skin tint. Oh, aku kena tunjuk kat dia orang nanti. Tadi kita orang nampak Nabi dekat TRX. Korang rasa baby aku cantik tak? Dia beli, okay, so kita listkan apa yang Dina beli so far. Amuse. Apa? Muse Bearing Bliss. Bearing Bliss. Dengan satu lagi Pop Mart. Pop Mart tu like 50. Chipupu. Hachipupu. Hachipupu is isn't it? These are the items that I bought. Kita nak beli baju lagi. Oh ya, baju dekat VO Brands Outlet and I think FOS. Diorang ada like clearance sale, ada RM10 je. So we're gonna go there. Yeah. This is our pot of taking picture. You see this pakcik? I love him. I love chilling. Wow. Crossing. Why are they crossing already? What the hell? Aku tak berani. Sorry lah kat KL, aku takut sikit lah. Kita orang kat syurga. Kita orang kat syurga. Nampak tak scientific? Nampak tak bibir? Nampak tak amuse Dina? Cakap nampak ke tak? Korang cuba cakap kat komen, nampak ke tak? Tak nampak aku sembeli. Dina is charging her phone. Kita orang dekat tempat makan Pasar Seni
nasi lemak burung hantu. Cukup burung hantu. We are eating nasi lemak berhantu. Nasi lemak berhantu ya guys. Kita orang tak dapat pergi Burung Island. Ya. So lambat. Seronok sangat tak gambar tadi. Dia cakap lah ada orang yang nak tambah sambal tadi kita orang kalau nak tambah sambal kena tambah RM3. Saya tak tahu. Oi, kau makan sambal budak. Bukan budak-budak cahaya. Sebutin sendiri. It's so good. I feel like ini nasi lemak dia ada berapa jenis? Ada sambal udang. Ada banyak tak? Nasi lemak ni jalan lah. Macam lagi proper lah. Kedai. Something sweet after you mean the pinching churros and pancakes as well. Here we serving sushi. Terima kasih. Aku dah muak dah makan benda manis. Itu pun begitu sedap. Sebab santan aku kenyang gitu. Dari pagi sampai malam dengan Dina je lah. Sampai titik terakhir. Sampai titik terakhir. Kau dah plan ke outfit kau untuk berusaha 2 minggu depan? Minggu depan? 2 minggu depan. Jun kan? Jun ke? Oh my god. Oh, okay. I thought it was... Oh, lama lagi. 30 Jun. Okay, anyway, I got it planned already. Damn, she's prepared. Aku akan pakai hijau. Oh, kita orang nak balik rumah. And minggu depan cuti for 1 week. Aidil Adha, and then we will